jap. Okay, bagi saya tiga benda, movie, mancing dan karaoke. Saya spend masa dengan anak-anak, masak dengan wife. Yang tiga, driving range. Nasi kandar, nasi ayam, nasi goreng. Semua campur. Nasi lemak, nasi dagang of course, orang Terengganu. Terengganu. And then sup tulang, sup ekor. Marvelous. Alright. Terima kasih kepada yang tak putus mendoakan atlet-atlet berjaya. Terima kasih kepada 30 juta Red Nation. Terima kasih saya ucapkan kepada seluruh Red Nation yang menyokong atlet Olimpik dan juga Paralimpik. Terima kasih. Sesungguhnya kami sungguh bersemangat ketika bertanding kerana sokongan dan juga harapan yang tidak putus daripada Malaysia. So, saya harap anda semua dapat terus memberikan sokongan kepada atlet Olimpik dan Paralimpik untuk perjuangan kita di Tokyo 2020. Yeah. Alright. Okay.